Okay, so I hope you can uh, see the screen that I share. Is the OneNote. Okay, sekarang ni saya tengah share OneNote. Okay, ada gambar manusia, ada gambar shield dan ada gambar makhluk asing. Okay, seperti kamu boleh nampak lah dan kamu dapat dengar dengan jelas suara saya. Okay, semua eh? boleh saya teruskan? Malaysia. Yeah, okay, so attendance empat puluh tiga daripada hmm, 50 something, 55 if I'm not mistaken. Tak tahu dan lain ni pergi mana. a quick update about your ujian selaras dua, the marking process is still ongoing. Okay. Uh, teacher will have to key in the result before 16 or 17 October Okay, after that, you are able to view your result lah. Okay, so for today, um, we are going to venture into new chapter, which is chapter 11, Immunity in Humans. Uh, if you have your textbook with you, you, uh, please turn to page 119, 198, okay? So, top, uh, the chapter for today is about how how our body is able to fight against invaders, okay, which is particularly the pathogen, okay, which is consists of microorganisms, uh, okay. So you are going to learn about how your body reacts okay, to those invaders. How your body respond towards it, okay? How your body are able to make sure that um, the the microorganism will not harm you, okay? Because the microorganism is very very tiny creatures, very microscopic, so uh, they are they are able, okay, to to uh, invade or to Come, or to enter our body because our body is particularly have open areas. Okay, such as our mouth, uh, our nose. Okay, if you eat uh, a spoiled food. Okay, makanan dah basi. Okay, microorganism or pathogen is already uh, present. Okay, at that spoiled food. So when you eat the microorganism or the pathogen, sekarang guna istilah pathogen akan sebab microorganism ni dia dia yang baik dia ada buruk, yang buruk tu kita panggil pathogen lah sebab it can cause disease. Okay, so when the pathogen came into our body, what will happen? Okay, and the basic thing that we should know is uh, our body have certain cells, okay, called leukocyte, okay, uh, that helps in our body defense. Okay during uh, when you learn about the blood composition you know that our blood consists of uh, the erythrocyte that transport oxygen and our body also consists of leukocyte which helps in defend defending our body from pathogen lah okay so into the 11.1 body defense okay so kita boleh relate lah dengan masalah masalah kesihatan yang kita biasa dapat seperti demam kan seperti selsema batuk dan sekarang ni berkenaan ada covid okay how our body are able to control how our body are able to respond how how our our body are able to defeat okay those kind of pathogens okay so particularly this is you guys okay ni korang so and this is the pathogen okay and our body Okay, we have shell okay we have shell okay let me change the marker first okay, so our body have our own shell okay that called that is known as our body defense system so what this shell will do is it will prevent the pathogen from entering our body And if the pathogen are able to enter our body sekalipun, kita masih ada lagi sistem pertahanan badan. Okay, sebab kita kena menghalang pathogen ni daripada merosakkan kita punya sel. Sebab kita nak hidup. Okay. Alright. So, what is these creatures? Okay, what is this? Uh, what is this pathogen? Ah, uh, okay. So, The pathogen is actually anything, particularly microorganism, okay, that can cause disease, okay. If, for example, the bacteria, bacteria merupakan contoh microorganism kan, if the bacteria, okay, uh, able to enter our body and that bacteria make us sick, so that bacteria is known as pathogen, ha, macam tu. if the virus are able to enter our body through our nose, for example, and it makes us sick, it makes us having the flu. So that particular virus is called pathogen. Okay, so sekarang ini kamu kena tahu lah pathogen tu apa. Okay, definasi dia kan. Okay, so all the microorganisms in this world, for example, is the bacteria, the virus or the parasite. For example, cacing nematode. Okay, jika ianya dapat menyebabkan kita sakit, secara automatik ianya akan dikenali sebagai pathogen. Okay. But what about the good microorganism? For example, if you drink yogurt, okay, if you drink yakult, if you drink vitagen, okay, all those kind of drinks, okay, if you see the content, okay, it has Bakteria, uh, particularly the Bacillus bacteria. So when you drink, for example, when you eat yogurt, actually you eat milk, okay? Uh, the the other parts of the Yogurt products. Tapi kamu juga makan bakteria. Sebab dalam yogurt tu ada bakteria kan? Okay. But kita tengok dulu, the bacteria that exists in the yogurt. Uh, cannot cause any disease to us it does not cause any harmful side effect to us so that bacteria that present in the yogurt is not called pathogen huh. so what i'm trying to say is not all microorganism not all bacteria is pathogen it depends on what they do to our body The one that cause disease, the one that make you feel sick, is called pathogen. All right? Any questions so far? No. Yeah. Tak ada kan? Okay. Yeah. Good. Uh, but satu lagi yang kamu kena tahu adalah parasite. Okay. Uh, for example, like we learn on the previous chapter, chapter 10, uh, the elephantiasis. Penyakit yang menyebabkan salur limfa kita tersumbat tu kan. Penyakit kaki gajah tu kan. Okay. It is caused by parasitic worm. Brugia sp. Dia adalah sejenis cacing halus. Yang dapat masuk ke dalam badan kita melalui mosquito bite. So. Uh, other than bacteria and virus. This parasite. Okay. Parasitic worm. Is also. Known as pathogen. If. It cause our body to have sickness lah ataupun dia memberi harmful effect to our body tapi biasa cacing semua akan memberi kita harmful effect cacing kerawit ke cacing pita ke kan something like that okay. so macam mana pathogen ni dia dapat trigger kita punya badan macam mana pula badan kita ni detect bahawa benda tu bakteria yang masuk dalam badan kita tu baik ke buruk ke apa kan jahat ke tidak kan ah ha, okey dan macam mana juga our white blood cell ni dia dapat kenal yang masuk tu adalah pathogen dan bukannya benda lain macam mana dia, dia kenal ha sebab dia tak ada mata obviously kan okey so what you need to know is for example this is the pathogen okey In the body of the pathogen, okay, it will has it will have the antigen, which is a foreign particle, which is a protein. Okay, what this means is okay, for example, this what I'm drawing here is bacteria. Okay, so particular bacteria is the root shape, it has the cilia, and then it has the flagellum to swim. Right, So, on the body, all this bacteria, okay, dia ada antigen. Uh, dia ada antigen. Inilah dipanggil sebagai antigen. Dan antigen ini dia ada pada badan pathogen. Dalam kes ini, bakteria ini menyebabkan penyak, uh, kita sakit. So, bakteria ini dikenali sebagai pathogen lah. So, every parts of the pathogen body, dia akan ada antigen. Antigen ni lah yang penting untuk kita punya sistem pertahanan badan. So, apa yang antigen ini buat? The antigen on the body of the pathogen, okay, it will stimulate. Stimulate ni apa? Stimulate ni akan merangsang. Dia akan merangsang apa? Dia akan merangsang immune response. Ataupun dia akan trigger immune response. Macam yang selukis ni, dia macam... Ini adalah macam uh, siren polis kan yang ada pada kereta tu. So polis dia tidak akan saja saja nyalakan dia punya siren tu kan uh, lampu yang berkelip-kelip tu kan dan bersama dengan dia punya bunyi kan bila polis tu dalam keadaan emergency ataupun tengah kejar pencuri ke apa benda siren itu akan berbunyi akan berpusing lampu tu akan berkelip-kelip kan okey similarly to our body okey how our body uh, try to defense try to orang kata activate Our defense system adalah melalui kehadiran antigen yang ada pada badan pathogen. Alright. So, uh, the antigen will stimulate or will trigger our body immune response. Okay. Kita punya tindak balas immune. So, apa yang berlaku selepas itu adalah... Macam yang kita belajar dalam chapter sebelum ni, okey. Sejenis sel darah putih dipanggil sebagai limfosit yang dihasilkan dekat lymph node. Okey, limfosit ni adalah sel darah putih yang paling besar, ianya dihasilkan dekat lymph node. So, limfosit lah orang kata karakter utama dalam sistem pertahanan badan. Dia adalah orang kata sistem pertahanan terakhir Ha, sebab kita punya badan ni dia ada peringkat-peringkat pertahanan dan peringkat pertahanan yang terakhir adalah menggunakan limfosite. So what limfosite do is siapa tahu apa limfosite buat? What is the role of the limfosite? Siapa tahu? Fagositosis. Uh, fagositosis kurang tepat. Okay, tapi nice try. Siapa lagi nak jawab? Apa apa tugas limfosit? Destroy pathogen. Yes, dia akan destroy pathogen obviously sebab ianya adalah salah satu daripada sel darah putih. Tetapi apa sebenarnya specifically yang dibuat? Dia makan pathogen. Uh, dia makan pathogen. okay itu adalah satu jawapan tapi jangan jangan jawab dalam esei dia eats pathogen ya. Eh. Dia ada ayat ayat. Dia ada ayat sainsnya tapi itu masih lagi tidak tepat. Okey, saya masih lagi mencari. Apa yang linfocyte buat? Uh, jawapan kamu semua umum, senat yang spesifik. Dia saya cuba ha, boleh cuba-cuba. Lymphocyte dia memastikan ataupun determine uh, jenis immunity response yang diperlukan untuk terhadap foreign substance tu. Dengan cara dengan cara cara apa? Alamak. Ah. Uh, ah. Uh, saya tak tahu. Ah, uh, kalau kamu tak tahu orang lain sambung dengan cara apa? Dengan cara. Dengan cara. Dengan cara, dia dia macam ni. Kalau kau orang nak memburu, okey, so apa tu apa, macam mana mem, pemburu itu dia nak memburu? Kamu pun cakap dia akan memastikan haiwan buruan itu mati. Dia akan uh, dia akan okay, memburu binatang tersebut. Tapi macam mana cara dia tu? Salah satunya adalah dia akan menggunakan panah dan busur untuk membunuh mangsanya itu ataupun dia akan menggunakan senapang untuk membunuh uh, haiwan tersebut. Jadi limfosat ni macam mana? Macam mana caranya? Saya dah bagi analogi tu. Dapat tak? Dengan cara? Uh, kalau kadang buku nak cari jawapan, dia ada pada buku surat 203. Third line of defense. Dapat jumpa tak? Macam mana lymphocyte? Cari lymphocyte itu. Membunuh pathogen ataupun menghancurkan antigen. Lymphocyte ni dia uh, yeah. form in, dia uh, produce antibodies. Yes, itu jawapan dia. Lymphocyte will produce antibody. And then later on antibody lah yang akan destroy, yang akan memusnahkan, yang akan memastikan, yang akan membuatkan pathogen dan antigen itu lenyap dulu kini selamanya dalam kita punya badan. Macam itulah ianya berfungsi. Ah, ha, tak apa. Korang jawab tadi yang tidak tepat ke, yang salah ke, tak ada masalah Sebab kita baru je nak venture Into our body systems Okay Salah ke betul Kita tolak tepi, yang penting percubaannya itu ada Okay, alright, so Next, okay When the siren tu berbunyi, klik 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 Oh ada pathogen masuk ni Kita dah mengenal pasti ada satu antigen Came into our body Okay, let trigger our immune response So what happen next lymphocyte will be alerted. Lymphocyte will know that there is a pathogen inside our body. So immediately, lymphocyte ni dia pun hanya pergi terus pump. Dia pergi tumbuk pathogen tu terus pump. Dia pergi tendang pathogen tu bukan. Dia bukan cara dia, da, uh, dia cara dia bukan direct dia macam sentuh-sentuh tumbuk menumbuk bukan. Caranya adalah menghasilkan antibody dan antibody inilah yang akan menghancurkan Antigen tersebut. Okay, so macam yang sebut ni, what happen is this particular lymphocyte dia akan menghasilkan ni, dia akan menghasilkan antibody ni. Ha, ah, dia akan menghasilkan antibody. Okay. Dan what happen next, this antibody ni lah yang akan menyerang yang akan menyerang pathogen tadi. Nah, ha, this is pathogen kan? This is pathogen and this is the antigen okay and this is the antibodies okay okay apabila kamu nampak gambar yang selukis ni kan apa yang kamu dapat apa yang kamu dapat orang kata deduce ataupun membuat satu orang kata mentakrifkan gambar ni apa yang kamu boleh takrifkan apabila kamu nampak antibodies dan kamu nampak antigen tu, apa yang kamu boleh deduce from this picture? Anyone want to try? Um, antigen tu boleh bind dengan antibodies. Ah, ha, okay betul. Tapi terbalik. Sepatutnya yeah. kamu cakap antibody tu dia boleh bind pada antigen. Nah, ha, boleh? Boleh. Boleh? Ah, kan? ha, okay, alright. Bagus. Nice try. Okay, apa lagi yang kamu boleh deduce daripada gambar ni? Satu dia boleh buy. Satu lagi apa? Atau kamu nak tambah sikit ke uh, ayat yang tadi tu ke macam mana? Apa yang kamu boleh do? Siapa lagi nak try? Okay, sebagai sebagai ni sikit. Uh, macam mana kamu nampak the shape between the antigen and the antibody? kamu boleh cakap berkenaan dengan the shape of the antigen and also the antibody. Lepas tu kamu boleh, kamu terus teringat. Oh, ini macam enzim lah. Ha, ah, what can you say about that? Dia ada specific uh, apa nama dia? Ya, nah, specific. Active site. Ah, macam tu. <laughs> ah, okey. Cuba buat ya. Ah. Uh. Cuba buat ayat antara antigen dengan antibodi menggunakan perkataan spesifik dan menggunakan perkataan active site. Bila buat ayat. Uh, the pathogen has a specific active site for the antibodies to bind with them. Yes, tapi kamu guna pathogen, jangan guna pathogen, oh, guna uh, antigen. Uh, ah, antigen. Antigen. Ah, cuba, cuba sekali lagi. Uh, the antigen has an active site that is specific eh, has a, has a specific active site for the antibodies to bind with them. Yes, betul. Okey, itu adalah salah satu contoh jawapan lah. Ha, satu uh, yang mula-mula tadi cakap antibody tu dia boleh bind pada antigen tersebut dan jawapan yang kedua tu kenapa dia boleh bind sebab dia punya active site tu spesifik sama ataupun we use this word complementary sebab kita nampak active site ni kat sini kan sama dia boleh bind kat sini. Ha, nampak tak? Dia boleh bind. Ha, itulah kita boleh cakap. Okay. So that mean, that means kesimpulannya antibody ni dia spesifik ke dia tak spesifik? Siapa boleh cakap berkasa? Tindakan dia ni spesifik ke tak spesifik? Spesifik. Okay. Kenapa spesifik? Sebab dia punya Bentuk tu pun memang dah ikut untuk bunuh yang patogen yang spesifik juga. Okay, sekarang ni sila ubah perkataan bentuk tu. Jangan guna bentuk dalam SPM. Guna apa? Type. Bukan type, guna apa? Tadi, active yang tadi. Type. Ah, ya. Yeah. Guna active site. Okay, cuba buat ayat lagi. Kenapa di spesifik? Sebab? Tadi dah ayat tadi. Ayat tadi ya. yang kamu cakap uh, dia boleh bind. Kamu cakap kamu cakap dia punya bentuk tu. Um soalan se, soalan se kan, soalan se macam ni. Okey, adakah antibodi itu spesifik? Ha, kamu pun cakap oh, spesifik sebab dia punya bentuk ah ha, sekarang ni tukar bentuk tu menjadi active site dan guna ini. Cepat kamu tengah buat kesimpulan ni. Ha. Uh, it is specific because, okay. because. the antibodies have mm. a specific active site that can mm. bind with specific antigen. Okay, okay. alright. Boleh. Ni complementary ni kamu nak letak kat mana? Um, the specific active site that is complementary mm. with mm -hmm. antigen, with antigen. Yes, with the antigen active site. Boleh eh? Okay. Alright. So itu adalah kesimpulan. Ha, so, apa yang kamu dapat dari gambar tadi, kawan-kawan kamu yang cakap dua orang tadi tu, cakap itu dia punya observation. Lepas tu, yang ketiga, kamu akan kes, menyimpulkan dia, oh rupanya antibodi ni spesifik. Sebab, uh, kita kalau kita nampak aktif side dia petak. Aktigen pun aktif side dia petak. So, dia boleh bind. Okay. Sebab, kenapa saya cakap macam tu? Uh, Sebab, ada jenis uh, bakteria dia punya antigen bentuknya macam gini. Ah, uh, so that's mean akan ada antibody yang bentuknya macam gini. Ah, uh, dia sebab dia nak mengkomplement sebab dia boleh dia macam enzim. Tindak bekan dia adalah spesifik dia macam enzim. Okay, alright. Alright, okay. Okay, so what happen next when the antibody bind with the antigen it will make sure that the pathogen will be destroy Ah, uh, so secara ringkasnya that is how our antibody work uh, that is why uh, antibody ni sangat penting dalam badan kita sebab macam ni lah dia punya tindakan macam ni dah dia menghancurkan uh, kan dia bind macam ni dia bind lepas tu dia akan mengeluarkan chemical dan dia akan make sure the pathogen will be digested dan akan mati okay alright okay So, when the antibody, okay, when the antibody uh, destroy uh, the antigen on the pathogen, it is known as immune response. Inilah dipanggil sebagai immune response, okay, alright. Okay, so uh, nanti kamu kena tahu juga tarifan immunity eh kan kamu baca kan dekat mana-mana surat khabar ke apa dalam WhatsApp ke dalam story atau Facebook kamu akan ada uh, apa kamu akan came across the word immunity immunity so immunity tu apa immunity tu is the ability our body to fight infection caused by pathogen Ha, dia dalam badan kita immunity biasa kalau kita kita demam apa kan kita jumpa doktor dia cakap Oh, immunity kamu ni rendah immunity kamu ni rendah ni ah ha, maksudnya apa maksudnya uh, kebolehan badan kamu untuk melawan penyakit tersebut itu kurang ha, sebab tu immunity rendah kalau immunity tinggi mini kamu punya badan ni memang orang kata dah siap ada antibodi dah boleh fight infection yang disebabkan oleh pathogen. Sihatlah maksud dia. Ha, macam tu. Okay. That is the definition of immunity ada pada muka surat 200. Okay. Apa lagi? Okay. Mari kita bercakap dekat EBT. Okay. Immunity itu, okay. Kita cakap apabila immunity itu ada dalam badan kita apabila kita dapat melawan penyakit tersebut. Ha, if we can fight that disease, macam kita tengok dalam kelas kita, semua orang demam. Kita seorang tak demam. Ha, meaning immunity kita tinggi. Manakala kawan-kawan kita yang sekarang ni demam seselama so tu, so, kita boleh cakap immunity dia rendah. Ha, tapi in the end, immunity dia akan tinggi semula lah. Sebab in the end dia akan sihat kan. Daripada demam menjadi tak demam. Meaning dari immunity rendah akan menjadi immunity tinggi. Ha. And one more thing is untuk kita pastikan bahawa immunity badan kita ni sentiasa tinggi kita kena makan we need to eat food that can increase or that can boost our immunity level for example oranges uh, oranges ni adalah dia mempunyai vitamin C dan vitamin C ini dia akan boost kita punya immunity. Ha, itu caranya. Okay? Zaman-zaman COVID ni, banyak-banyakkanlah makan vitamin C, banyak-banyakkanlah minum air. Okay? Banyak-banyaklah bersenam. Sebab benda-benda ini dia akan boost our immunity supaya dia akan create macam satu shield of protection. So, kalau patogen masuk dalam badan kita sekalipun, dia, dia tidak mampu untuk menyebabkan kita sakit. Okay, alright. So, uh, our body, okay, our body ni, Uh, oh kejap saya so, tertinggal yang ni uh, saya so, nak cakap sikit berkenaan dengan antibody so antibody okay is produced by lymphocyte It's a type of protein and it will enter the blood plasma dia akan masuk ke dalam kita punya salur darah dia dia akan berlega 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 so bila ada pathogen dia akan terus pergi dekat pathogen tersebut dan akan musnahkan okey antibody ni sejenis protein dia apa lagi contoh protein? Okey, siapa tahu lagi? Apakah contoh protein di dalam badan kita selain daripada antibodi? Sebab enzim biasa dia akan kata katakan juga contoh-contoh protein yang ada dalam badan kita ataupun, ataupun contoh-contoh protein yang dihasilkan oleh badan kita. Okey, siapa tahu? First is antibody. Lagi apa? Second is enzyme. Enzyme is also a protein made by our body. Lagi apa lagi? Ada tahu lagi? Satu lagi adalah hormon. Ha Tiga ni adalah contoh protein dalam badan kita. Okay? Alright. Okay, seterusnya kita pergi kepada line of defense. Badan kita ni dia ada orang kata levels of defense or we call it as a line of defense. Okay? So kita ada tiga level. Tiga level ni dia akan menyekat pathogen itu untuk masuk ke dalam badan kita. Okey, level pertama. Kalau kamu nampak level pertama ni kan. Aa, setiru ni, setiru apa? Dia punya perisai dalam COC tu. Tahu COC kan? Clash of Clans. Okey, ni dia punya arrow lah. Arrow ni dia refer kepada pathogen. Okey, so kita nampak kalau shield ini dia berbuat daripada kayu dan aa, ada empat pathogen lah. Ada empat panah aa, yang hinggap pada perisai tersebut. Okey. So our first lines of defense, okay, dia terdiri daripada physical defense and also chemical defense, okay. What is the physical defense and chemical defense? Kita tengok dulu chemical defense, okay. Chemical defense ni adalah sistem pertahanan badan kita, okay, yang menggunakan bahan kimia, apa contoh bahan kimia yang dihasilkan oleh badan kita yang mampu melawan patogen? Siapa tahu? Apakah bahan kimia yang dihasilkan oleh badan kita that will be used to fight or to destroy the incoming deterjen? Siapa tahu? Ada dalam uh, textbook teks muka surat 201. Once you try. Anybody? Hello. Lysozyme. Ah okay, okay satu lysozyme. Thank you very much. Betul. Lagi apa lagi? Hydrochloric acid. Yes, hydrochloric acid. Uh, ada lagi tak? Okay, rasanya tak ada dah. Yang lain tu dia macam, ye, apa dia cakap? Yes, membrane. Apa membrane? Mucus membrane. Okay, alright. Mucus membrane, mucus membrane tu nanti dia akan menghasilkan mucus dan mucus ini mengandungi uh, lysozyme. Okay, alright. So apa apa yang korang cakap tu sebenarnya dia ada orang dia adalah orang kata sistem pertahanan kita yang first. Okay, which mean our body outside our body ni if you see your body you are covered by skin. Okay, so when you are covered with the skin, the skin are able to prevent any microorganism to go into your body. Okay however like I said earlier our body has opening. Okay opening ni maksudnya bahagian badan kita yang tidak di cover oleh kulit. For example for example our eyes, our nose and our mouth. Okay and our ear kan itu adalah kita dia punya opening contohnya. So that opening okay menjadi satu entry for the pathogens to come into contact into our body because if the pathogen are able to go into our body then dia akan berjaya pergi ke dekat kita punya organ-organ dalaman lah yang penting seperti jantung ke paru-paru so it is very dangerous so untuk opening-opening seperti mata, hidung dan juga mulut ni kan uh, dia ada suatu benda yang khas untuk menghalang pathogen ini untuk masuk. Okay, for example, in our eyes, okay, in our eyes, okay, perasan tak bila, bila kita kena habuk ke ataupun apabila kita rasa gatal ke kan, kita akan mengeluarkan air mata, iaitu tears. Okay, air mata kita tu, okay, dia mengandungi lysozyme. Okay, dia mengandungi lysozyme. Lysozyme tu apa benda? Lysozyme ni dia adalah suatu benda, okay, yang mempunyai antimicrobial protein. Ha. Di mana antimicrobial protein yang berada dalam lysozyme ini, okay, dia akan dissolve bakteria. Dia akan destroy the bakteria. Okey? Okay? So lysozyme is very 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 important. Our tears have lysozyme. Our lubang hidung kita ni ada lysozyme. Sebab tu bila kita selsema, okay, akan ada hingus kan. Hingus dalam hingus tu dia ada lysozyme. Sebab apabila kita selsema, virus tu dia melekat dekat kita punya dalam rongga hidung ni. So lysozyme itu akan dihasilkan melalui hingus tersebut. Okay. Lepas tu lysozyme ini juga dia ada di sepanjang kita punya alimentary canal. Dia ada dekat kita punya trachea, dia ada dekat kita punya uh, dia ada banyak dekat kita punya respiratory structure. Okay. Sebab hidung kita ni dan mulut kita ni dia bersambung dengan trachea. So when you learn about the respiratory structures before, okay, about the trachea, about the bronchus bronchial tu kan, dia ada mucous membrane. Dan mucus membrane ini, okay, dia akan menghasilkan mucus di mana dalam mucus ni ada lysozyme yang akan menghancurkan bakteria. Okay, so the first line of defense dia punya karakter utama adalah lysozyme. So make sure you know about the lysozyme. Okay, alright. Next we have the hydrochloric acid as the chemical defense. Okay, hydrochloric acid okay can be found in our stomach. Okay, and the pH is pH 2. Ah. and because hydrochloric acid is very strong acid, it able to destroy the bacteria because bacteria cannot survive in acidic conditions. So if contohlah jika kamu makan kan kamu lupa nak basuh tangan kan orang orang of kan nah, pisang goreng kamu pun terus ambil kamu makan kamu tak ingat nak basuh tangan so bakteria ni dia ada banyak dia ada di mana-mana kan dekat kita punya tangan ni pun dah ada beribu-ribu jenis bakteria. So when we eat that food without washing our hand, bakteria dekat tangan kita tu akan melekat dekat pisang goreng. Pastu kita pun makan. Uh, apabila kita makan pisang goreng tu, kita telan dia akan masuk ke perut. So, all the bacteria yang ada pada pisang goreng tersebut will be destroyed by the strong acid of hydrochloric acid in our stomach. Begitu juga dengan air. So, at least dia dapat menghalang lah. Lepas tu, jangan pula kamu, oh lupalah basuh tangan. Uh, tak makan pisang goreng seketul, tak apalah. Cikgu cakap dalam perut kita ada juga air. Hidrochloric uh, acid kan. Uh, kamu pun terus makan-makan tanpa basbuk. Jangan buat begitu sebab Sometimes The bacteria able to slip through uh, the, Sebab bakteria ni dia beribu-ribu ribu kan. So kita tidak pasti bahawa hidrochloric acid kita ni bila dah terlampau banyak bakteria masuk dalam perut kita adakah Dia cukup untuk mendestroy semua bakteria tersebut. Nanti takut ada beberapa bakteria yang boleh Melimpasi Perut kita bila dia pergi dekat 26 usus, ha, susah lah macam tu. Okay? Alright. Okay, and then the third one is we have the blood clotting mechanism. Korang dah belajar kan berkenaan dengan blood clotting. Blood clotting ni dia bermula dengan apabila berlaku kebocoran di dalam kita punya salur darah. Okay, kawasan-kawasan yang terkesan tersebut dia akan certain, dia akan menghasilkan chemicals. Okey. Uh, boleh tolong saya tak? Ha berkenaan dengan mekanisme pembekuan darah. Kita ulang kaji sekejap. Okey. What happen apabila uh, darah kita apabila apa? Pembekuan darah ini mula terbentuk. Mula-mula yang -mula akan sampai dekat tempat yang damage tu siapa? Siapa tahu? Apakah Ah uh, yes, platelet adalah Uh, sel yang mula-mula akan sampai dekat kawasan yang pecah kawasan yang injet tersebut dia akan coagulate dia akan membentuk platelet plug okey selepas itu what happen next selepas platelet sampai and then what happen next form an activator thrombokinase. yeah ya yeah. Uh, platelet bersama-sama dengan Sel-sel yang cedera di sekeliling Itu bersama-sama dengan clotting factor Yang ada dalam plasma ini dia akan Menghasilkan activator For example is the thrombokinase Okay next Thrombokinase ni dia buat apa Siapa tahu thrombokinase ni dia buat apa Mesti ada sebab dia kan ianya Dia hasilkan ya yeah? Dia add uh, calcium ions dengan vitamin K Lepas tu uh -huh. dia convert Uh, prothrombin untuk jadi trombin. Yes, trombokinase ni bersama-sama dengan kalsium ion dan vitamin K, dia macam ni lah. Kalsium ion dan vitamin K dia macam pembantu lah. Ha, macam tu trombokinase ni bersama-sama dengan pembantunya iaitu kalsium ion dan juga vitamin K, it will convert the prothrombin menjadi trombin. Okay, next. What happen? Apabila trombi terbentuk pula, apa yang berlaku? Apa yang trombi ni buat? Dia act as enzyme. Okay. Dia act as enzyme. Di mana uh, dia akan catalyze apa? The conversion of fibrinogen to fibrin. Yes dia akan ketelaj seperti enzim. Enzim tugasnya tu ketelaj, to speed up reaction kan. So thrombin oleh kerana ianya adalah sejenis enzim juga. Okay, dia akan ketelaj to convert the fibrinogen which is the soluble form into fibrin which is insoluble form. Sebab tu dia akan membentuk macam satu jaringan-jaringan macam jali ikan tu kan. Uh, so dia akan menghalang darah daripada keluar dan seterusnya dia akan menutup tempat yang Uh, bocor tadi tu. So itu adalah salah satu cara lah sebab kalau blood clotting tu tak terjadi, okay, nanti dia akan menjadi satu ruang ataupun satu rongga di mana pathogen akan boleh masuk, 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 masuk. Ha, kalau boleh masuk macam tu habislah barang kita penuh lah dengan pathogen. So sebab tu kita ada blood clotting mechanism. Alright. Okay, and then last but not least in our first line of defense is the physical defense. Ah, ha, physical defense ni macam mana? Physical defense ni adalah defense yang berbentuk fizikal yang secara mudahnya adalah organ kulit iaitu skin. So, our skin, kulit kita ni, okay, dia act sebagai satu barrier. Dia act sebagai satu, orang kata satu layer of defense ha, untuk menghalang pathogen ni masuk dalam badan kita. Kenapa? Sebab our skin, okay, dia sangat tough. Dia sangat tough dan dia terdiri daripada layer of layer di mana pathogen susah nak tembus. Ha, pathogen tu dia susah nak masuk. Sehalus-halus pathogen tu kan, dia tidak boleh melepasi kita punya skin. Sebab skin kita ni sangat tough, sangat elastik, sangat tebal. Tak boleh. And then, our skin Continuously shedding. Sebab kalau kamu nampak uh, kulit kita kan, contohlah kalau kamu garu-garukan, kamu akan nampak macam putih-putih. Ah, -putih. uh, that is actually the dead cells of our skin. Uh, kita punya layer paling atas skin kita ni kan? Jika uh, senarai, okay, this is okay skin kan? So the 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 layer the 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 first layer of our skin ni okay. Okay, dia dia akan mati. Bila dia akan mati, dia akan diganti oleh tisu-tisu ataupun sel-sel yang baru. So, bila layer ini sentiasa orang kata mati kan, dia tidak kekal. So, bakteria dia susahlah nak buat rumah dia kat sini. Nak buat rumahnya lepas tu, hancur. Nak buat rumahnya hancur sebab our body ni continuously shedding. Shed tu maksud apa? Shed ini macam orang kata sentiasa menghakis lah, mengkikis lah ha, macam tu. Okay, so uh, organism ataupun pathogen dia susah nak melekat pada kita punya skin dan seterusnya untuk membiak dia susah dalam keadaan yang normal lah. Okay, lepas tu our skin also, our skin also contain sebum. Uh, sebum ni uh, adalah terdiri daripada oil and also acid. Uh, perasan tak kalau kamu bangun tidur kan, bila kamu tengok kulit kamu, kamu macam rasa berminyak kan? Macam kulit muka rasa macam berminyak, macam tu. Ha. Uh, kamu tak perlu rasa kotor atau sebagainya. Sebenarnya itu adalah benda yang dihasilkan oleh kulit kamu untuk uh, defend badan kamu daripada bakteria. Okay. Worldboard. Bukan uh, orang kata, Bukan saja-saja je muka kita ini orang kata mempunyai, orang kata berminyak ah ha, berminyak biasa-biasalah. Ha, tak tak orang kata ianya adalah suatu perkara yang normal sebab ianya adalah sebum dan sebum ini terdiri daripada oil dan acid di mana sebum ini dia akan menghalang bakteria itu untuk tumbuh dekat kita punya kulit. Ha, macam tu. Tapi apabila kita makan makanan yang berminyak, ini menyebabkan terlampau banyak minyak itu dihasilkan dekat kita punya kulit seterusnya dia akan menutup rongga-rongga tersebut lantas menghasilkan jerawat. Nah, itu lain pula. Nah, sebab tu kesihatan muka kita, kesihatan kulit kita kena jaga. Nah, sebab tu kita kena pakai juga skincare yang biasa-biasa. Tak adalah yang fancy-fancy punya. Yang biasa-biasa orang kata just untuk membuang saja satu lapisan minyak macam tu. Sebab nanti lapisan minyak tu akan ada balik. Okay? Alright. And then kita punya peluh. Ah. Kita punya peluh tu bukan saja-saja tau. Peluh itu dihasilkan dekat kita punya kulit. Sebab kita punya kulit tu kalau kalau tengok dekat anatomi kulit, okay, dia akan ada liang-liang ataupun roma uh, apa pori-pori yang akan menghasilkan peluh. Peluh itu dia mempunyai lysozyme. Ah, so bila badan kita berpeluh sebenarnya Uh, peluh itu akan, bila kita berpeluh dia akan basahkan, akan membasahkan kulit kita kan ha, Sambil satu kali basah tu, sambil itulah lah ada lysozyme terhasil Dan satu kalilah segala jenis bakteria yang ada pada kita punya skin pada ketika itu akan di destroy oleh lysozyme yang dihasilkan bersama-sama dengan peluh tersebut Okay, so overall the lysozyme, the hydrochloric acid the blood clotting, the mucous membrane and also the skin are the type of our first line of defense. Okay, that is our first line of defense. Dia orang kata defense yang paling luar lah. Ha, defense yang paling luar. Okay, next. What happen if if okay, if pathogen tu dapat juga masuk dalam kita punya salur darah? Ha, contohlah kita main bola kan. Kita main bola. Kita terjatuh atas padang tu. Lepas tu kita luka. Luka tu banyaklah juga kan. So bila luka tu banyak. Macam kulit kita tu bergesel kan. So kulit kita tu macam terkoyak sikit. So akan adalah opening yang akan terhasil. So pada masa yang sama oleh kerana kita bermain mula dekat padang tu kan. Padang tu kan memang kotor kan. Ada, kan? ada banyak mikro. So there will be microorganisms that are able to go into our body and into the blood vessel. Ha. Ah. So, jika dia dapat masuk dalam kita punya salur darah, maksudnya dia berjaya melepasi defend level pertama badan kita. Tapi tak mengapa. Okay, because even though the microorganism of the pathogen are able to pass through our first line of defense, we have our second line of defense. Ah, ha, walaupun dia berjaya berlimpasi pertahanan badan kita yang pertama, tapi mereka perlu berjaga-jaga sebab kita punya second line of defense tu memang akan sentiasa ada. Dan second line of defense ni dia punya contohnya adalah yang pertama fever. Yang kedua adalah phagocytosis. Dan yang ketiga adalah inflammation ataupun keradangan. Okey. Secara ringkasnya semua orang tahu fever tu apa kan? What happen when our body has the fever is the our temperature of our body is increase. Ha. Our body apabila kita demam, okey, suhu badan kita akan meningkat itu menandakan bahawa sebenarnya memang sudah ada patogen dalam badan kita dan badan kita sekarang pada ketika itu sedang bertungkus lumus untuk memastikan bahawa patogen itu musnah okey so fever ni dia sebenarnya adalah satu mekanisme badan kita yang baik sebenarnya Apabila kita demam, our body temperature will increase. And when our body temperature increase, okay, it will it will increase the phagocytic activity and fight against microorganism that infect our body. Maksudnya untuk uh, memusnahkan pathogen that are now entering our body, badan kita akan meningkatkan suhu badan. Dan suhu badai meningkat ni sebenarnya dia memberi impak ya. Dia memberi impak di mana fagositosis tu akan berlaku dengan sangat aktif, dengan sangat cepat dan dengan sangat berkesan. Ha, itu fungsi fever. So kalau dalam jawapan nanti, dia ditanyakan fever ni apa kan? Fever ni function dia itulah. To increase the phagocytic activity. Dan bila kita bercakap dengan phagocytosis activity ni, dia refer kepada phagocytosis. Phagocytosis ni adalah satu proses di mana sel darah putih selain daripada limfosit akan ngap akan ngap patogen tersebut. Ah okey. Dan sel darah putih yang melakukan phagocytosis ni iaitu sejenis proses dikenali sebagai phagocyte dan contoh fagosit adalah neutrophil dan juga monocyte. Kalau kamu tak tahu apa itu neutrophil dan monocyte, nanti sila tengok uh, chapter sebelum ni eh berkenaan dengan blood composition. Jenis-jenis leukosit dia ada agranulocyte, dia ada granulocyte. Dan di antara leukosit itu ada di kalangan mereka yang dipanggil sebagai fagosit. Kenapa? Sebab mereka boleh melakukan phagocytosis. Okay, you can refer to the textbook 202. Okay, so saya buka textbook ni eh. Nah. Ha. So ini adalah second line of defense, phagocytosis. Sekejap, saya boleh draw tak dekat sini ya. Eh? Oh tak boleh, sekejap eh. Okay, uh, so far semua orang faham ke? So far? Guys? Dapat ikut apa yang saya ajar tadi? Dapat? Faham. Faham kan? Faham ke, ha? faham ke tak? Faham. Tak. Okay. Tak. tak faham. Tak faham? Tak faham dekat mana tu? Kalau tak faham, uh, boleh nyatakan dekat mana yang tak faham tu nanti saya akan fokuskan dekat situ. Ha. Ada? Ada tempat yang tak faham? Ke sesalah dengar tadi? Okey, saya so tanya lagi. Uh, faham semua ke ada yang tak faham? Faham, Sir. Faham, Sir. Faham, Sir. Okey, alright. Biasalah. PDPR macam ni kan. Ha, kalau depan-depan senang je angguk-angguk iling-iling kepalanya kan. Ha, kalau kalau PDPR ni memang kena tanya macam ni lah dan kamu kena respon lah. Okay alright kalau ada faham okey lah. Okay so uh, cikgu akan terangkan uh, berkenaan dengan fagositosis. Fagositosis ni adalah suatu mekanisma di mana ia menunjukkan proses di mana fagosit itu akan ngap mikroorganism tersebut. Ha. Caranya dia adalah sama dengan cara amoeba tu makan. Di mana, okay, kalau kita tengok diagram ini kan, this whole things, okay, ini, ini merupakan phagocyte. Okay, ini adalah phagocyte. Dan contoh phagocyte adalah neutrophil dan juga uh, monocyte. So, ini adalah phagocyte. Okay. Phagocyte ini, kalau kamu nampak dia punya hujung ni, dia irregular shape. Ah, ha. Okay, So, bila dia ada jumpa bakterium, bakterium ni adalah singular. Kalau bakteria, plural. Kalau bakterium, ianya adalah singular. So, bila dia nampak ada bakterium, dia akan terus extend. Dia punya pseudopodium ataupun false feet towards the bacteria and envelop ataupun surround the bacteria. Okay, let me draw you something here. Okay, this is bacteria. This is the phagocyte. Okay, phagocyte ni jumpa. Oh, ada ni lah. Ada bakteria lah kat atas tu. Okay, so what happen next is dia akan cuba untuk memanjangkan dia punya pseudopodium. Ha, ni. Pseudopodium. Pseudopodium ni singular eh. Kalau dua macam ni kita panggil dia sebagai pseudopodial lah. So what happen is the posterior podium dia try to engulf. Ha, dia cuba untuk memakan ha, macam tu. Dia cuba untuk memakan macam tu. Kita guna perkataan engulf. Ataupun try to surround. Ataupun try to envelop the bacterium. Ini adalah keyword eh. Kamu kena masukkan nanti bila nak jawab dalam exam. So the pseudopod yang will extend. Keyword dia Actual word dia adalah extend. To engulf ataupun to surround the bacterium. So, bila dia engulf tu maksudnya sekarang, bakteria itu beradalah di dalam badan phagocyte tersebut. Nampak tak? Bila dia sudah engulf, dia akan menghasilkan satu vesikel. Dipanggil sebagai phagosome. Phagosome ni adalah vesikel yang di dalamnya mengandungi bakteria bakteria. Ha, ah, so ini adalah istilah lah. So kamu dah belajar istilah phagocyte. Kamu belajar istilah pseudopodium. Kamu belajar istilah phagosome. Okay, what happen next is di dalam phagocyte, okay, di dalam phagocyte, dia memang ada lysozyme. Okay, dia memang ada lysozyme dalam badan phagocyte. Dan lysozyme ini disimpan di dalam satu karung yang dipanggil sebagai lysosome. So ini adalah lysosome lah uh, ni. Ha, apabila kita open lysosome itu, kita akan jumpa lysozyme. Alright? Okay. Next is, kamu dah belajar tadi berkenaan dengan lysozyme. Lysozyme ini adalah sejenis protein yang akan destroy the pathogen. Okay. So what happen next is, lysosome ini, dia akan fuse with the fagosome dan bila dia fuse nampak tak dia fuse ni nampak tak dia fuse dia bercantum so bila dia bercantum dia menyebabkan lysosome, lysozyme itu boleh masuk ke dalam fagosome lantas terbentuklah satu istilah ataupun satu struktur baru dipanggil sebagai phagolysosome tadi phagosome ni phagolysosome ha so Beza di antara phagosome dengan phagolysosome adalah phagolysosome ini sudah mengandungi lysozyme di dalamnya. So when the lysozyme uh, came into contact with the bacteria, the lysozyme will destroy the bacterium. Okay? So nampak tak ni? Ha, dalam kes ini, lysozyme mula berfungsi dan dia akan digest ataupun dia akan breakdown. Sebab tu kamu nampak akan ada pieces-pieces of the bacterium ni yang akan hancur menandakan bahawa bakteria tu telah matilah. Ha, macam tu. So, what happened to the remaining ataupun kepada bangkai-bangkai ataupun kepada serpihan-serpihan bakteria tadi? Dia akan dibuang. Keluar daripada phagocyte. Ha. So macam itulah cara phagocyte itu berfungsi. So yang pertama adalah yang pertama uh, bakteria jika kita nak ringkaskan. So seterusnya adalah extend pseudo o diem engulf the bakteria ataupun envelop the bakteria. and then now the bacteria is, uh, is known as the phagosome okay okay and then what happened is the lysosome will fuse with the phagosome to form phagolysosome What happen next is the lysosome will digest the bacteria. Sorry, bacterium. Siapa yang digest dia adalah lysosome. And then the bacterium will destroy. Ah, macam tu. Okay? Alright. Okay. Siapa yang tak faham berkenaan dengan tindak balas phagocytosis? Siapa tak faham? Saya boleh terangkan lagi. Ataupun dekat kamu ada tak faham dekat step-step yang mana ke di antara really step. Ada? Guys? Ada. Semua faham eh? Tak ada. Semua faham eh? Okay, alright. So, what you need to know dalam phagocytosis ni adalah ianya melibatkan phagocyte ia ianya melibatkan lysozyme. Okey, fagosit ni dia kena pastikan bakteria itu berada dalam badan dia dulu barulah lysozyme itu dapat berfungsi untuk menghancurkan bakterium tersebut. Okey, dan cara dia nak memastikan bakterium itu masuk ke dalam badan fagosit ini adalah dengan cara itulah. phagocyte will extend its pseudopodium and engulf the bacteria and then once the bacteria is inside the phagocyte body okay it will form phagosome and inside the uh, phagocyte body there the lysosome di mana dalam lysosome ni dia ada lysozyme so next the phagosome will combine with the lysosome and the lysozyme will be released into the phagosome This will form phagolysosome. What happen next is the bacteria in the phagosome will be destroyed by the lysozyme tadi. So the bacteria will be destroyed and will become decomposed, become small small pieces. And then the phagocyte will expel, expel ni membuang, dia mengeluarkan phagocyte. Uh, apa bukan yang apa? Bakterium-bakterium yang telah dihancurkan tadi Okay, alright So, that is the phagocytosis Okay uh, Pop quiz Siapa tahu contoh phagocyte tu apa? Siapa tahu contoh phagocyte? Pop quiz Siapa nak jawab? contoh fagosit. Siapa tahu? Monosit. Yes, monosit. Satu. Satu lagi. Neutrophil. Yes, neutrophil. Bagus. Ha, kena tahulah. Alright. Kalau kalau bersemuka ni, ha, kamu tahu apa yang saya akan buat? Ha, kalau bersemuka ni kan, inflammation. Ah, inflammation ni adalah keradangan. Okey, saya so nak tanya kamu. Pernah tak uh, kamu kena ketik semut ke, kena ketik nyamuk, lepas tu kamu rasa gatal, kamu garu-garu-garu lepas tu akan timbul orang kata apa gelembung-gelembung tu. Pernah tak? Saya so, tanya ni, pernah tak? Jadi macam tu. Pernah. Pernah tak, kan? Tak dengar apa-apa tau. Ah, apa yang kamu tak dengar apa-apa? Ah, um, tadi lepas saya cakap kalau ni kelas macam ke, pasal tu dia work. macam macam bunyi oh, elektrik. Bunyi, bunyi statik. Oh ya ketek ah, macam bunyi. tu? Ya ya. Haa. So ha. kamu tak dapat dengar lah apa yang saya, cakap tadi tu? Um, langsung tak ya. dengar. Ah. Haa ah, okey so ulang. <laughs> okey alright okey. Masalah teknikal. Saya so, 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 tak, tak dengar apa-apa nah, pun sure. kat sini. Okey alright saya so cakap tadi waktu PDPR tu kalau bersemuka kan saya akan suruh semua student tutup buku. Okey. Lepas tu saya akan panggil one by one by one untuk datang ke depan ke whiteboard tu. Lepas tu dia akan letak okey, step pertama apa akan berlaku? Lepas tu student tu aku tulislah, tulis. Lah, tulis. Okey. Lepas tu saya akan panggil lagi student lain. Okey, kamu sambung. Ha, tulis lagi yang kedua. Lepas tu okey, yang ketiga sambung. Ke, ha, macam tu dah sampai habis. Itu contoh kelas bersemuka lah saya akan buat. Ha, macam tu. Dia kalau bersemuka ni dia best. Dia banyak aktiviti yang saya boleh buat. Tapi tak apalah. Kita tunggu je. Sekolah buka eh. Okay. Alright. Berkenaan dengan inflammation. Inflammation ni dia adalah keradangan. Uh, kamu boleh dapat inflammation contohnya bila terkena gigitan serangga. Apabila kamu kena gigitan serangga seperti nyamuk ke, tebuan ke, semut ke kan. Kamu akan rasa sangat gatal. Pastu kamu akan mula uh, garu-garu-garu sampailah akan jadi gelembung. Ah, ha, gelembung itu tanda inflammation telah pun berlaku. Ah, ha, biasa kalau ketik nyamuk lah kan? Kita tahu kan bila kita kena ketik nyamuk, kita akan rasa gelembung dekat tempat yang kena ketik tu ataupun kena gigit nyamuk tu kan? Ah, ha, itu adalah inflammation. Ataupun apabila alergi, apabila kita makan sesuatu tu, kita akan mendapat alergi kan? Di mana akan naik gelembung-gelembung dekat kita punya kulit. Ha, itu adalah inflammation juga. So inflammation ni apa? Inflammation ni dia bukan orang kata penyakit. Ha, dia adalah orang kata tindak balas badan kita yang menandakan kawasan itu sekarang ini tengah berlaku sesuatu. Apakah sesuatu itu sebut? Sesuatu tersebut adalah apabila uh, kita punya sel darah putih okey tengah berlawan dengan patogen uh, dia tengah main pedang sebenarnya dekat ting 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 ah itulah berlaku dekat inflammation tersebut okey so inflammation is the immediate response Ada tindak balas yang sangat pantas yang sangat spontan uh, yang berlaku di mana apa yang berlaku sewaktu itu adalah it will destroy and neutralize all the harmful action of the microorganism and toxin at the early stage of infection. Ha, ah, okay. The inflamed area, kawasan yang mengalami keradangan, dia akan swell, akan bergelembung, dia akan menjadi merah dan kamu akan rasa sangat sakit Ha, inilah dipanggil sebagai inflammation. Contohlah, ini, ini kulit kamu kan. Tiba-tiba ada nyamuk datang. Nyamuk alamak, saya tak pandai sangat dengan nyamuk. Bolehlah macam ni nyamuk kan. Okay. Selepas itu, kamu akan perasa tempat yang diketik tu akan naik biji macam tu. Ha, akan timbul kan macam tu. Ha, itulah kita panggil sebagai inflammation. Okay, uh, dia akan berlaku keradangan, dia akan swell. Karakteristik ni dia, dia akan swell, dia akan menjadi merah dan kamu akan rasa painful ataupun kamu akan rasa itchy. Uh, macam itulah. Alright, so sebenarnya apa yang menyebabkan inflammation itu berlaku? Okay, baik. Ini adalah prosesnya. Okay, the first thing first. When the tissue is damaged, uh, sama ada terkena paku ke, terkena sengat ke kan ini contohnya sengat jeleknya serukis uh, contohlah ini dia punya sengat macam ni kan okay. from the bee Ah bolehlah macam tu. Okey. Kan apa boleh dia menusuk dia punya dia punya sengat tu kat dalam tu. Apa yang berlaku adalah yang pertama damage tisu macam kat sini kan ini adalah kawasan damage tisu lah ni ha, kawasan di mana tisu-tisu akan damage dia akan menghasilkan histamin ni histamin ni histamin ni lah yang dia punya karakter yang, yang paling penting so histamin yang bertanggungjawab untuk menghasilkan tindak balas inflammatory ini histamin lah yang menyebabkan keradangan berlaku. Sebab histamin ni dia macam satu signal tau. Bila histamin dihasilkan, itu bermaksud kawasan di situ terjejas ataupun damage ataupun broken. So histamin ini adalah sangat penting. Okay, untuk initiate untuk initiate inflammation. Okay, apa yang berlaku? Kenapa histamin ini penting? Okay, ada dua benda yang histamine tu buat. Yang pertama histamine will cause the blood capillary to expand. Maksudnya blood capillary asalnya macam ni. Sangat halus dia akan expand. Dia akan membesar sedikit. So bila membesar banyaklah darah yang boleh uh, mengalir di dalamnya. Okay. So when the blood capillary expand more blood will flow to the infected area. Eh. Dah tu kenapa pula? So, apa kaitannya? Kenapa darah tu nak kena mengalir banyak pula dekat kawasan tu kan? Sebab dalam darah itu dia mengandungi phagocyte. Dia mengandungi clotting factor. Dalam darah itu dia mengalami agen-agen pembekuan darah. So, apabila salur darah itu membesar maka cepatlah komponen-komponen darah, platelet, phagocyte akan pergi dekat tempat yang tercedera. Itu dia punya logik. Okay. So histamine also increase the permeability of blood capillary to phagocyte. Maksudnya apa? Maksudnya apabila histamine ini dihasilkan, okay, dia menyebabkan salur darah kapilari itu membenarkan phagocyte untuk bergerak melimpasi dindingnya. Ah, ha, maksudnya macam ni lah. Maksudnya macam Histamine ini dia menyebabkan kapilari itu kan dia menjadi telap supaya fagosit itu mudah untuk diffuse out from the blood kapilari. So the fagosit dia akan pergi dekat kawasan-kawasan yang broken tadi tu sebab macam paku ni kan apabila paku ini tercucuk ke dalam kita punya tisu di dalam dekat surface of the paku ni the surface of the nail ni dia ada banyak bakteria kan. So phagocyte akan cepat tiba dekat kawasan tersebut dan dia akan cepat melakukan phagocytosis. Okay? Clotting factor pun akan cepat berada dekat situ untuk initiate blood clotting mechanism. Uh, okay? So, itulah second line of defense. Alright? Okay. Uh, ada siapa yang tak faham? Satu lagi adalah nipus. Nipus ni adalah nanah. Ha, nanah kan? Okey, contohnya apabila kamu cedera, okay, kamu tu, lama kelamaan dia akan menghasilkan nanah. Nanah tu apa? Nanah tu adalah microorganism ataupun fragment of tissue bersama-sama dengan white blood cell. Ha, itu adalah dia punya campuran-campuran itulah yang akan menghasilkan nanah ataupun pus. Okey? Alright. Uh, Okey. Berbalik kepada tadi, ada siapa yang tak jelas berkenaan dengan inflammation? So, seri cap eh. Inflammation, apa yang berlaku pada inflammation adalah dia akan menghasilkan histamin. Histamin ini, dia membantu secara direct phagocytosis dan juga blood clotting. Ha, macam tu. Itu dia punya hubung kait. Histamin ini, dia dia berkait dengan phagocytosis dan juga dia berkait juga dengan blood clotting. Okey, semua jelas eh? Okey. Last but not... okey, bagus. Kalau jelas okey, senang nanti saya buat quiz semua orang boleh dapat jawab. Ha. Okey, yang ketiga, kita pergi dekat third line of defence. Third line of defence ni andai kata ha, second line of defence tak boleh pakai. Bakteria yang nak masuk patogen yang masuk tu terlampau banyak. Uh, second line of defence ni tak cukup tangan nak nak apa? nak membantai pathogen tersebut. Tapi tak apa, kita ada our last line of defense which is the third line of defense. Okay, the third line of defense is also known as immune response yang secerita awal-awal tadi. Okay, dan ianya berkait dengan tindak balas lymphocyte. Okay, untuk third line of defense ni senang je. Okay, dia tak banyak. Dia berkait dengan lymphocyte dan juga antibody sahaja. Uh, dia bukannya macam first line of defense. Kamu kena tahu banyak kan. Untuk first line of defense, you need to know about the lysozyme, about the hydrochloric acid, about the mucous membrane, about the blood clotting and about the skin. And the second line of defense, you need to know about the fever, you need to know about the phagocytosis and then you need to know about the inflammatory. But for the third line of defense, you, you, uh, you, you, uh, what, I, what is the word? lah? uh, you only need to know about the lymphocyte and antibody yang secerita tadi yang ini ha yang ini kesemua ni okey this is the third lines of defense ah ha, inilah third line of defense yang secerita awal tadi okey tapi uh, kalau saya nak ajar ikut buku teks adalah kamu kena tahu bahawa yang pertama lymphocyte ini dihasilkan dekat lymph node dan tugas lymphocyte adalah to produce antibody. Okay. Tindak balas antibody is specific like you say before it have the active site complementary so on and so forth. Okay. Each type of antibody can only combine with a certain type of antigen. Sebab itu kita badan kita kan bila kita first terkena COVID Uh, apabila COVID itu mula-mula muncul, okay, manusia ni memang cenderung untuk terkena COVID tu sebab apabila seorang individu tu dia terkena COVID, automatik badan dia tu uh, dia akan positif lah sebab badan kita, kita tidak ada antibodi untuk melawan penyakit uh, coronavirus sebab sebelum ni penyakit tu tak ada. Jadi badan kita takkan tiba-tiba dia nak buat Antibody untuk melawan penyakit coronavirus kan? Mana tahu kan? Kita pun tak tahu wujudnya coronavirus. Okay, so apabila kita terkena coronavirus tersebut, badan kita akan mula menghasilkan antibodi secara perlahan, perlahan, perlahan. Sebab itu apabila kita positif COVID 19 okay, kita diberi badan kita mengambil masa lebih kurang dalam dua minggu untuk menghasilkan antibodi untuk melawan penyakit tersebut dan sebab itu juga apabila seseorang itu positif COVID-19 dia kena koranti dua minggu sebab dua minggu tu adalah tempoh masa yang sesuai lah untuk badan kita menghasilkan antibodi untuk melawan COVID-19 sebab itu COVID ni dia tak ada ubat dia tak ada ubat di farmasi macam ok ini adalah ubat COVID-19 tak ada tak ada tak ada dia tak ada pun ubat yang spesifik untuk COVID-19. Uh, kepada mereka yang pernah kena ataupun pernah positif kan uh, COVID ni, kalau pergi hospital, doktor tak akan bagi pun ubat ubat uh, khas untuk COVID. Dia tak akan bagi cek. Ini adalah ubat uh, COVID-19. Uh, minum tiga kali sehari eh, lepas makan. Ah, tak ada. Doktor tak akan bagi ubat khas untuk COVID-19. Doktor akan bagi macam, oh Encik uh, Encik hari ni rasa demam eh. Ah, saya demam. Ah, nah, paracetamol. Makan dua biji eh, tiga kali sehari. Oh, Encik uh, batuk eh. Okey, nah, ubat batuk. Oh, Encik selsema eh. Ah, nah, ubat selsema. Ha, ah, macam tu je doktor akan bagi dekat hospital kalau orang tu uh, kena positif COVID. ah dia tak ada ubat. Sebab COVID ni, uh, dia relies on our own lymphocyte to produce the antibody. Sebab itu kita kena cocok vaksin. Ha, ah, tapi tak apa berkenaan dengan vaksin bagai tu seakan cerita next topic ha, tapi bukan sekarang kalau nak aja kalau sekarang tak cukup masa okey so berbalik kepada antibody tadi uh, It's is specific it is produced by lymphocyte and only certain type of antibody can combine with certain type of antigen sebab itu kalau badan kita sekarang ni ada antibody untuk fever tiba-tiba kena coronavirus ha, the same antibody tak boleh lawan Uh, antigen Covid tu tersebut. Kita kena menghasilkan antibodi baru untuk melawan penyakit baru. Ha, macam tu lah, right? Cool. Okay, so, when a person is infected with the pathogen, a large number of lymphocytes will accumulate at the lymph node. Mereka akan berkumpul bersama, bermusyawarah. Ha, bermusyawarah dan membuat action plan. Macam mana kita nak menghancurkan antigen dan foreign particle ni? Ha, sebab tu dekat lymph node tu, dia akan swell. Sebab dekat situ berkumpul limfosit ni dia akan bermusyawarah bermusyawarat ha, membuka kertas kerja macam mana kita nak menghancurkan uh, bakteria yang baru masuk dalam badan kita ini segera je kan eh our lymph node to this well because accumulation of the lymphocyte and what they do over there is they are destroying they are destroying they are destroying the antigen and the foreign particle lah foreign particle ni contohnya seperti toksin antigen ni ada pada pathogen. Alright? Okay. So, dekat lymph node, okay, sambil-sambil, sambil-sambil tu dia ada lymphocyte kan? Okay. Sambil-sambil tu juga dia ada macrophage ataupun macrophage. Yang tugasnya adalah untuk destroy the bacteria, the dead tissue and foreign particle through phagocytosis. Okay. So, yang akan melakukan fagositosis adalah phagocytes dan juga macrophage. Macrophage ni adalah uh, jenis white blood cell yang lain. Ha, tapi cara dia makan tu sama. Di cara dia makan adalah melalui fagositosis. Cuma macrophage ni dia ada pada limb node. Kalau yang neutrophil, dengan uh, tadi dia tidak ada dekat lymph node dia ada dekat bahagian lain ha itu beza dia okey alright and then we learn that the lymphocyte dia ada dua jenis satu T lymphocyte satu lagi B lymphocyte okey T lymphocyte dia attack cell that are affected by pathogen. for example okey kita ada sel kita ada tiga sel contohnya contohnya sel ini dia ada bakteria di dalam So sel ini rosak lah kan. So T cell ataupun lymphos T lymphocyte ni tak payah kita guna T cell kita guna T lymphocyte dia akan menghasilkan antibodi untuk memusnahkan sel yang terkena jangkitan tersebut. Ha, faham eh? Itu yang dimaksudkan dengan T lymphocyte attack the cell infected by the pathogen. Maksudnya T lymphocyte dia tidak akan dia tidak akan memusnahkan sel ini dan T lymphocyte tidak akan memusnahkan sel ini sebab sel ini dia healthy. Dia tidak ada bakteria di dalam. Tapi T lymphocyte dia akan destroy this one, this cell because dalamnya ada bakteria. Itu dia yang dimaksudkan dengan T lymphocyte attack cell infected by pathogen. Okay. Meanwhile, the T lymphocyte also stimulate B lymphocyte to produce memory cell. Memory cell ni apa? Memory cell tu macam memory. Dia akan mengingat. Okay. T lymphocyte dia akan stimulate B lymphocyte untuk menghasilkan memory cell. So memory cell ni dia akan ingat. Oh okay. Uh, untuk this kind of pathogen kena menghasilkan antibody jenis ini. Untuk this kind of pathogen kena menghasilkan Antibody ini ah uh, dia macam memory dia akan memorize all the bacteria that has been invaded our body. So next time jika bakteria yang sama menyerang kita ah ha, dia dah tahu dah. Ah ha, dah tahu dah ni bakteria ni kita akan kita dah ada dah antibody untuk bakteria ni so senanglah dia untuk memusnahkan bakteria tersebut. Okey? So secara secara spesifiknya macam inilah antibody dan antigen itu bertindak balas Okay, so this is lymphocyte. Lymphocyte will produce antibody. Okay, jika kita nampak antibody, dia punya shape adalah complement to the active site of the antigen. Sebab tu dia boleh bind. Okay, so that is the third line of defense, which is we use antibodies. Okay, produced by the lymphocyte. Okay, for the next class, kita akan tengok macam mana antibodi itu bertindak balas. Dia ada several mekanisme. Yang pertama agglutination. Agglutination ni di mana antibodi ini dia akan melekat bersama-sama dan menyebabkan antigen ini akan bergumpal-bergumpal. Itu maksudnya agglutination. Lepas tu kita ada neutralization. Neutralization ni adalah adalah apabila antibodi tu dia bind pada toksin, lepas tu dia akan hancurkan toksin tersebut. Ha itu neutralization. And then we have the precipitation. Precipitation ni dia menyebabkan kalaulah contohnya ada bakteria ataupun ada pathogen yang memang larut dalam air kan. Dia akan melekat pada pathogen tersebut dan dia akan membentuk gumpalan-gumpalan kecil. Di mana gumpalan-gumpalan kecil ini senanglah untuk di-engulf oleh phagocyte. Ah, uh, okay. So untuk precipitation ni dia mau kepada daripada dissolve pathogen menjadi insoluble molekul insoluble contohnya macam ni lah contohnya macam dissolve ni macam mana dissolve ni adalah apabila kamu ambil gula kamu letak dalam air panas lepas kamu kacau kamu dah tak nampak dah gula itu maksudnya gula itu dia larut dalam air tetapi what happen if kamu ambil air panas, kamu letak minyak. Bila kamu letak minyak, dia akan menjadi titisan-titisan minyak. Itu maksudnya titisan minyak itu dia tidak dissolve di dalam air. Itu maksudnya dissolve dengan tak dissolve. Okay, and then we have the op opsonization. Opsonization ni adalah antibody tu, dia melekat pada bakteria dan dia bertindak sebagai marker. Marker ni dia macam satu signal lah nak cakap Oi phagocyte ni aku dah mark ni bakteria ni. Ini kompom ni bakteria. So kau datang sini kau makan. Ha. So phagocyte bila dia tengok. eh, Allah dah ada signal lah. Dah di marking siap-siap lah. Okay dia pun makan. Dia dah tahulah maksudnya bakteria tu bakteria jahat. Dia pun terus makan. Itu opsonization. And then last but not least. If we have the lysis. Lysis ni adalah. Bakteria itu. Dia akan bergabung. Uh, sorry. Antibody itu dia akan bind pada antigen, lepas tu dia akan undergo lysis, dia akan memusnahkan patogen tersebut. Okey? Alright. Untuk neutralization ni dia more kepada toksin. Dia akan bind pada toksin dan dia akan menghancurkan toksin. Okey, tapi kalau untuk lysis, dia akan uh, antibody tu akan bind pada bakteria, lepas tu dia sendiri akan hancurkan bakteria tersebut. Okey? Alright and also next class kita akan masuk berkenaan dengan type of immunity lah. kita ada active immunity kita ada passive immunity chickenpox sebagai cucuk vaksin ha, macam ni kan uh, apabila kita ambil vaksin okay? apabila kita ambil vaksin ianya kita dapat artificial active immunity program imunisasi tu kan ha. Alright, and then we will learn about the similarities and differences And then we we learn about the health disease related to human immunity, which is the AIDS, HIV, bagai. Okay, habis. Okay, so hari ni secara ringkasnya dia punya summary adalah kita belajar berkenaan dengan body defense. Di mana we have the first line of defense, which is the physical, the skin, and also the chemical, which is the sebum, the sweat, the lysozyme, the mucous membrane, the hydrochloric acid, and also the blood clotting. Okay. and then we learn about the second line of defense which is the fever the inflammation uh, the histamine and then the phagocytosis the phagocyte and then we learn about the third line of defense which is the lymphocyte that is produced antibody and also the b lymphocyte that uh, produce memory cells so it can memorize all the pathogens that already attacked us before And then, the action of antibody ada lima, neutralization, this is for the toxin, agglutination, pergumpalan, precipitation, dissolve, menjadi uh, insoluble. And then, we have the opsonization uh, marker, okay, markers and then we have the lysis, directly destroyed. Okay, right, okay. Next class kita akan belajar active immunity, passive immunity, and also have issue which is the AIDS and SLE and LG. Okay, alright. So, any questions? Any questions, guys? Ada soalan? Tak ada soalan. Okeylah kalau tak ada soalan.